Salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Tashini selaku supervisor saya sepanjang saya membuat final year project ni. Okay. Nama saya Nancy Anna Undau dan nombor matrik saya 70685. Tajuk kajian saya adalah meneroka pandangan golongan remaja mengenai tingkah laku merokok. Kajian yang saya buat ni adalah di Rumah Ike Nengapan Sungai Song 98550 Sarawak. Okay, pertama sekali saya akan menerangkan bab 1 iaitu pengenalan. Latar belakang kajian saya ni adalah ia berkaitan dengan pada 1830-an tembakau yang dibalut di dalam kertas tiba di Perancis dan istilah sigaret atau rokok pertama kali ditemukan. Menurut artikel yang dihasilkan oleh Ambarawati pada 2014, rokok adalah silinder dari kertas berukuran panjang antara 70 hingga 120 mm dengan diameter sekitar 10 mm yang berisi daun-daun tembakau yang telah dicacah. Mesin pembuat rokok yang pertama adalah buatan Juan Nepomuceno Trono dari Meksiko pada 1847. Pada 1880 pula, pengeluaran rokok semakin meningkat setelah mesin baru dikembangkan oleh James Albert Bongsach dari Amerika Serikat yang dapat menghasilkan sekitar 4 juta batang rokok dalam sehari. Jelaslah pengeluaran akan terus meningkat setiap hari ekoran mesin yang semakin bertambah. Pada masa itu juga adalah kaum lelaki dan perempuan sama turut serta terlibat dalam pelakuan merokok. Buktinya dalam artikel Tukang Taib, 50% kaum lelaki dan 30% kaum perempuan menghabiskan 100 batang rokok dalam setahun. Namun terdapat juga remaja dalam lingkungan belasan tahun yang turut serta tanpa segan silu merokok secara terbuka di tempat awam. Pernyataan ini turut disokong oleh Rosli dan Sarif pada tahun 2006. Menurut Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah, Datuk Jainab Ahmad Ayid berkata, tinjauan pada 2011 oleh Kajian Perokok Dewasa Global mendapati kira-kira 4.3 juta atau 20.9% penduduk Malaysia mengamalkan tabiat merokok setiap hari. Dari sini kita dapat melihat rakyat di Malaysia ini menjadikan tabiat merokok sebagai cara hidup mereka untuk mengukur kedewasaan dan kematangan khususnya dalam kalangan remaja golongan lelaki. Okey, sekarang kita pergi permasalahan kajian. Menurut artikel yang ditulis oleh Zainuddin dan Hafizi pada tahun 2010, penerimaan rakan sebaya dalam kumpulan menunjukkan penghargaan ke atas pelajar tersebut. Oleh itu, golongan remaja yang bercampur dengan kumpulan yang merokok di sekolah, kemungkinan remaja tersebut untuk terlibat dalam merokok juga adalah sangat tinggi. Perkara ini sedikit sebanyak akan menyebabkan golongan remaja yang baru ingin mencuba merokok akan ketagihan untuk terus merokok. Ekoran kandungan dalam merokok itu dikenali sebagai nikotin, di mana nikotin ini dia boleh menyebabkan perokok ketagih kerana nikotin ini dia akan memberi ketenangan sementara kepada perokok. Jadi perkara ini akan menyebabkan mereka akan kekal untuk merokok kerana mereka akan rasa tenang dan rasa keinginan untuk merokok itu dia akan menjadi semakin kuat. Okay, persoalan kajian saya adalah apakah pandangan golongan remaja mengenai tingkah laku merokok
Dan yang kedua, apakah kesan negatif akibat daripada tingkah laku merokok? Manakala untuk objektif saya, meneroka pandangan golongan remaja mengenai tingkah laku merokok, dan yang kedua yaitu meneroka kesan negatif akibat daripada tingkah laku merokok. Definisi bagi merokok adalah menurut Kamus Dewan edisi keempat, rokok adalah tembakau yang digulung dalam daun nipah dan daun lain-lain lagi lah. Namun pada masa ini rokok boleh didapati dalam bentuk silinder yang mengandungi 7.000 bahan kimia dan sebanyak 70 bahan yang didapati merupakan punca kanser. Manakala definisi bagi remaja adalah remaja pada umumnya merujuk kepada golongan manusia yang berumur 12 hingga 21 tahun atau 13 hingga 25 tahun. Definisi remaja ini adalah menurut Kamus Dewan Bahasa lah. Remaja dia akan mengalami perubahan biologi, psikologi, sosial, dan ekonomi serta melibatkan perubahan tidak matang ke peringkat matang. Oke, sekarang ini kita pergi ke bab 2 yaitu sorotan literatur. Oke. Kita faktor merokok dalam kalangan remaja. Faktor yang pertama adalah faktor pengaruh rakan sebaya. Remaja akan cenderung untuk meniru segala aksi rakan sebayanya supaya dapat menampilkan tingkah laku yang matang dan mengikuti tren pada masa kini sehingga sanggup terlibat dalam gejala negatif. Pernyataan ini adalah daripada Zahir pada tahun 2017. Tambahan lagi, menurut artikel yang dihasilkan oleh Anwar pada tahun 2001, remaja akan mempunyai perkembangan dari pelbagai aspek seperti perkembangan berfikir dan intelektualisme, kehendak tingkah laku, penyesuaian dengan persekitaran dan kemasyarakatan, serta kematangan berfikir dan membuat pilihan sendiri. Oleh itu, mereka akan lama-kelamaan remaja akan menjadi sebati dengan ajakan rakan sebaya untuk merokok, walhal remaja tersebut telah sedia maklum akan bahayanya merokok. Faktor kedua yaitu masalah institusi kekeluargaan. Menurut Liu Chai-chung yang merupakan pengerusi jawatan kuasa pelancongan, pembangunan wanita, keluarga dan masyarakat negeri, institusi dan hubungan keluargaan sangat penting kerana keluarga adalah unit sosial asas yang menyediakan dan membekalkan sumber modal insan untuk mengimbangi pembangunan negara. Namun pada masa kini ibu bapa yang terlampau sibuk dengan pekerjaan sampai ada segelintir ibu bapa yang mengabaikan tanggungjawab mereka terhadap anak-anak mereka, di mana mereka tidak meluangkan masa dengan anak mereka. Jadi kehidupan anak-anak mereka bebas tanpa pantauan ibu bapa. Oleh itu, anak-anak mereka akan menagih kasih sayang daripada orang lain, contohnya rakan sebaya mereka. Anak-anak mereka akan sanggup melakukan apa sahaja bersama rakan-rakan mereka asalkan mereka merasakan mereka bahagia dan ketawa bersama rakan mereka. Menurut artikel Daing Anak dan Nizam, jika ibu bapa adalah seorang perokok, sangat besar kemungkinan untuk anak-anak mereka untuk merokok. Contohnya dalam satu keluarga tu ibu bapa dia merokok di hadapan anak-anak mereka yang sedang dalam berumur belasan tahun. Jadi anak-anak mereka akan berfikir, kalau ibu bapa saya merokok, kenapa saya tidak boleh merokok? Kalau perkara itu buruk, ibu bapa saya tidak akan melakukan itu. Jadi mungkin remaja ada yang berfikir sedemikian. Jadi mereka akan ingin mencoba untuk merokok karena ibu bapa mereka pun merokok. Macam itulah. Jadi macam tingkah laku kita yang kita tunjuk di hadapan anak-anak kita, tingkah laku yang buruk akan juga jadi ikutan oleh anak-anak kita.
Jadi faktor yang ketiga saya ambil adalah faktor status sosioekonomi dan tahap pendidikan yang rendah. Remaja yang mempunyai ekonomi rendah dan tidak dapat meneruskan pendidikan menyebabkan mereka tidak dapat menilai perkara yang baik dan buruk. Namun, terdapat juga remaja yang mendapat pendidikan di sekolah juga tetap akan terlibat dalam tabiat merokok. Pengetahuan remaja terhadap perkembangan zaman tidak dihiraukan oleh ibu bapa. Misalnya, ibu bapa tidak menasihati dan berkongsi ilmu dengan remaja akan bahayanya merokok. Hal ini karena ibu bapa hanya memberi harapan kepada pihak sekolah untuk mendidik anak-anak mereka tentang bahayanya merokok. Malah, terdapat juga remaja akan bertindak mengikut kehendak mereka sendiri tanpa mengetahui kesannya. Remaja akan berterusan mengamalkan tabiat merokok apabila mereka merasakan tabiat merokok memberi keseronokan kepada mereka. Perkara yang sedemikian akan memberi kesan yang negatif kepada remaja, karena ini akan terus menjadi ikutan golongan generasi muda yang akan datang. Oke, faktor yang terakhir saya ambil adalah faktor penyebaran maklumat di media sosial dan media massa. Remaja pada masa kini tidak asing lagi dengan media sosial seperti WhatsApp, Facebook, Instagram, dan Twitter, dan banyak-banyak lagi lah. Namun, jika remaja menyalahgunakan media sosial dan televisyen, maka remaja akan memperoleh kesan negatifnya. Media sosial ni kita selalu melihat berbagai promosi, iklan-iklan yang disiarkan dalam media sosial. Namun, jika remaja menyalahgunakan iklan tersebut atau atau mereka salah guna, contohnya dalam satu iklan tuh dia menyiarkan kisah rokok, di mana iklan tuh menyiarkan kesan-kesan bahaya merokok. Jadi mungkin remaja berpikir, apakah rasanya rokok? Bagaimana rasanya rokok? Macam tuh. Jadi dia orang macam keinginan untuk mencoba tuh terlampau tinggi. Jadi mereka terus tidak salah juga kalau aku coba, macam itulah. Mungkin dari siaran tuh mereka, dari iklan tersebut mereka macam mendorong mereka untuk untuk merokok, untuk merasa apa itu rokok. Tidak lupa juga contohnya kalau ada drama yang menunjukkan contoh seorang pelajar sedang merokok, dalam tuh pelajar itu merokok, dia boleh merokok, kenapa aku tidak coba, macam tuh. Jadi remaja yang berpikir sedemikian dia akan meniru aksi tersebut. Seterusnya saya akan beritahu kesan tabiat merokok dalam kalangan remaja. Yang pertama adalah paling jelas adalah kesehatan perokok tercecer. Mereka akan menghadapi kanker, paru-paru mereka pun akan menjadi masalah, mulut akan menjadi hitam, gigi akan menjadi kuning, dan boleh juga mengakibatkan stroke lah. Kesan yang kedua adalah perokok itu akan ketagih. Seperti saya bagi tahu awal tadi, dalam rokok itu ada nikotin. Nikotin itulah menyebabkan mereka akan menjadi ketagih. Yang ketiga adalah penampilan perokok akan terjejas. Sebab kalau kita merokok ni macam kita terlampau macam kita ni cakap dia akan menyebabkan penampilan kita menjadi terjejas lah, sebab kita terlampau terlampau layan dengan rokok, jadi menjadi khayal. Perokok juga akan seperti saya bagi tahu kesan tadi, dia akan menjadi gigi kita kuning. Coba kalau kita ni memang perokok, jadi macam kurang manis juga lah kalau kita bercakap-cakap orang tengok gigi kita kuning. Wahal kita tak gosok gigi, tapi gigi kita still akan kuning sebab dia ekoran pada tar dalam rokok tuh. Yang keempat adalah remaja terlibat dengan sikap berdisiplin. Kenapa? Contohlah kalau remaja yang perokok tadi tuh kehabisan rokok, jadi mereka akan ketagih. Untuk membuang ketagih itu mereka akan mencari
cara untuk mendapatkan rokok. Jadi besar kemungkinan untuk mereka mencuri adalah sangat tinggi lah, mencuri barang, duit, macam-macam lah. Kalau mereka curi barang, mereka akan jual barang tuh dan mereka dapat duit. Yang seterusnya saya juga ada menjelaskan jenis-jenis rokok di Malaysia. Sangat banyak jenis rokok di Malaysia lah. Oke. Teori yang saya guna dalam untuk membuatkan kajiannya adalah saya ambil dari teori pembelajaran sosial, yaitu dari Bandura 1977. Teori pembelajaran sosial ini dapat diartikan sebagai tingkah laku yang dipelajari daripada persekitaran, khususnya daripada individu lain. Sepertinya rokok ni lah tadi. Kita sebenarnya tidak merokok, tapi kita melihat rakan yang lain merokok, jadi kita ingin merokok. Begitu dia tadi. Oke. Bab 3 dia metodologi kajian. Saya menggunakan kaedah kualitatif. Kaedah kualitatif ialah data yang bersifat kualitatif, dan data tersebut diperoleh dengan cara pemerhatian, temu bual, analisis dokumen, dan apa-apa cara untuk mendapatkan data yang lengkap. Oke. Dan populasi saya dalam kajian ini adalah terdiri daripada golongan remaja di rumah Ike Nengapan. Populasi ini dia terbagi kepada dua, yaitu target population dan accessible population. Lokasi kajian saya adalah terletak di rumah Ike Nengapan. Oke. Kaedah pengumpulan data saya adalah di mana pertama saya akan menyediakan kertas kerja untuk penyeliak. Lepas tu saya juga akan menyediakan soalan temu bual, di mana pertama saya akan menghantar untuk mendapat improvement, saya akan menghantar soalan tersebut kepada kertas ini terlebih dahulu. Lepas tu saya akan menjalankan temu bual, di mana saya akan menemui mereka secara bersemuka. Oke. Bab 4 ini adalah hasil dapatan kajian saya. Majoriti responden saya adalah dia macam seimbang, 2 perempuan dan 2 lelaki, di mana mereka dalam peringkat umur 15 sampai 17 tahun. Oke. Majoriti responden saya macam bersetuju bahawa faktor pengaruh rakan sebaya adalah faktor utama kenapa remaja merokok. Oke. Kesan dia pula mereka macam pun bersetuju juga dengan kesan merokok akan menyebabkan kesehatan terjejas. Untuk bab 5, batasan kajian saya ada 2, yaitu sampel kajian dan lokasi kajian. Untuk sampel kajian, jumlah saya ini sangat terhad kerana pengkaji hanya memilih responden dalam kalangan remaja yang tinggal di rumah Ike. Dan lokasi saya ini macam dia di kawasan pedalaman juga lah, jadi susah juga saya nak dapatkan responden yang banyak. Oke. Cabaran saya dalam menyiapkan final year project saya bab 2 ni, saya kurang pandai dalam menghuraikan jawapan responden dengan lebih lanjut. Macam saya kurang susah untuk saya mengaitkan jawapan responden dengan kajian orang lain. Dan yang kedua itu sukar untuk membuat page number. Saya ni orang yang susah sikit untuk faham membuat page number, kerana dia macam ada Roman dan number tu juga kan. Jadi saya macam susah sikit lah untuk membuat tu. Saya sangat berpuas hati dengan kajian saya, kerana bagi saya kajian saya telah mencapai objektif yang saya tetapkan. Kalau saya diberi peluang untuk macam membuat ingin mengubah kajian saya ingin membuat penambahan dalam bab 2 saya, kerana
dalam bab 2 tuh saya ingin menerangkan dengan lebih lanjut tentang rokok, di mana saya akan menerangkan tentang rokok elektronik dengan lebih lanjut lagi lah. Oke, apakah yang saya pelajari sepanjang membuat kajian ini? Saya belajar macam mana orang membuat kajian. Kalau selama ini apa itu kajian, macam itu. Sekarang ini saya sudah paham macam mana perasaan, apa cabarannya, apa yang semua saya lalui ya sepanjang membuat kajian ini. Saya juga dapat belajar dengan lebih lanjut dan memahami dengan lebih lanjut apa itu rokok. Dan saya pun paham apakah perasaan orang merokok apabila mereka tidak merokok. Macam itu. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.